spotnya di sini. Burung. Dapat Pak? Belum? Udah berapa jam Pak? 12. Wah. Iya. Berapa pancing Pak? 2? Banyak. Ini 1 nih. Banyak. Salah 2. Oh iya, taruh juga ya. Satu. Iya, taruh banyak. Iya. Guys. Nah, juga yang mancing. Sampai bikin tenda sendiri. Sudah apa Pak? Belum. Wah, langsung 5 ya. Kecil-kecil, baung tuh. Belum lagi. Belum lagi. Main kali ya, 5 pancing main. Santai. Ah, Pak, dapat Pak? Belum? Iya. Depan main 5 dia, ini 3. Depan 5 taruh pancing. Belakang 3. Iya. Belakang 3, depan 3. Kayak cadangan. Iya. Apa umpan Pak? Roti? Cacing juga. Cacing? Kayak cari kumpul. Payah ya? Iya. Ini keren ya, dicat. Apa cito Pak? Iya, betul tajin orang kok. Anak nih, anak sungai. Ang lompe ang. Jemput tayo. Ah. Mana lompe ang? Tapi bohong.
Ah, nak paten ang bro. Wih. Lambe oce. Suka jero. Sekarang, tagak. Ada yang fotos tu. Paten nampaknya. Ah. Tengok step kanan step. Ah, model tu. Ah. Wih, gagah. Ambil apa orang tu? Berenang ya. Lempar apa? Siapa je tu? Adam, dia puji. Tajam. Balik ni orang balik. Sini langsung tajam. Hah? Balik lah. Dia balik kami. Tajam. Salto dia. Kali buang matahari. Kami. Jalan ni tu. Kami waktu rumah aku tua. Salto. Nak balik situ orang. Pas kami lah berenang baru lempar batu. Baga pas berenang. Itu berenang anak kah? Di bawah nak kan dia. Ingat tangan dia nak datang ni dong mudang. Ya. Manis dan. Macam yo buat tahun lah. Lagi. Sudah masuk TV bang. Hah? Masuk TV Beko? Konten. Masuk konten YouTube. Apa itu bang? Inspiroha. Ah, sampai lah. Balik badan. Sedih bangsat. Hei, cari sekolah. Badan. Hei. Ah. Ah, rame. Rapat. Rapat. Waktu awak naik nak juga jalan. Waktu awak ke situ ada juga jalan. Ibu pas berenang baru bang. Lari. Ay nak lari daw sana. Anak sungai. Main pancing. Kau tahu dia main anak pesisir cuma. Betul ada ke situ dah. Ya. Ni okey dulu tu. Potong dulu. Awak kecil lah weh balik weh. Lari yang nampak. Apa jadi dia dah? Dan ibu item dengan orang. Apa yang pas mandi situ? Ibu ramai duduk dia. Yo. Tapi lagi sadar. Sakit tak lucu je. Tinggal galak dia dah pasti tajud. Kalau lagi kau dah duduk. Tadi tua. tengah tanam. Macam wah. Sayang. Lipi ambil kan nyusul. Seru ya. Ada burung. Tuh. Human and bird. Ketek-ketek bang bang. Pekanbaru juara. Juara. Tuh ikan ya. Ya, saya petin dia. Mantap lah. Dia tak lepas bang. Cari Harus tu. kali pun tak. Sekali.
Jualannya di sini terus ya. Gudang garam dulunya. Refleksi. Bagus. Turun lagi. Keren. Stop. Cool lagi. Kelon. Lagi deh. Hei, lagi. Angkat. Lagi. Wih, gagah.